Baiklah, di talian ketika ini bagi mengulas prestasi memberansangkan calon di negeri Setiwan Kembang adalah pengarah pendidikan Kelantan, Hussein Awang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Encik Hussein, kalau kita lihat prestasi sekolah harian biasa di Kelantan, contohnya luar bandar SMK Sultan Yahya Petra di Kuala Kerai, yang mana menunjukkan sekolah luar bandar sebenarnya juga ada potensi catat keputusan cemerlang berbanding pendapat orang ramai sekolah luar bandar tak cukup infrastruktur hingga kan menyebabkan keputusan itu terjejas. Pandangan Encik Hussein sendiri? Ya, pertama sekali, saya memastikan bahawa setiap guru masuk ke dalam kelas dan mengajar, pastikan guru mengajar, murid belajar itu berlaku. Kita memanfaatkan sepenuhnya PDP ataupun pengajaran dan pembelajaran dalam bilik darjah ataupun di mana-mana sahaja. Yang keduanya, kita pastikan peningkatan disiplin sekolah-sekolah dalam negeri Kelantan yang bermula dengan peningkatan kehadiran pelajar-pelajar ke sekolah. Kerana kehadiran ini sangat penting. Seandainya pelajar tidak hadir ke sekolah, dia orang akan terlepas isi pelajaran yang diajar oleh guru-guru mereka. Dan yang ketiga, saya telah meletakkan salah satu daripada fokus pengurusan saya nak memastikan keputusan perbiasaan-perbiasaan awam berada di top 5 peringkat kebangsaan. Dan untuk memastikan kejayaan ini, kita telah menjalankan tindakan-tindakan intervensi untuk membantu sekolah-sekolah dengan memberi bimbingan kepada guru-guru, pengetua dan pelajar-pelajar. Kalau ikutkan, apakah antara keistimewaan sekolah-sekolah luar bandar hingga mereka berjaya mencatat keputusan yang hampir sama dengan sekolah elit seperti mana MCKK dan sebagainya? Ini sebenarnya yang pertama sekali komitmen guru-guru di kawasan luar bandar lah. Guru-guru di kawasan luar bandar agak bersungguh-sungguh kerana dia orang sedar kedudukan dia orang agak ketinggalan berbanding dengan sekolah-sekolah bandar. Yang keduanya, kerjasama ibu bapa yang bersungguh-sungguh untuk nak tengok anak dia orang berjaya. Dan yang ketiga, disiplin tadi lah. Disiplin pelajar-pelajar di kawasan luar bandar ni agak mudah dikawal. Kalau ikutkan Kelantan sudah 6 tahun mencatat keputusan cemerlang. Mungkin kalau pandangan Cik Hussein sendiri, apakah antara faktor-faktor luaran lain yang boleh membantu pencapaian pelajar ini selain daripada apa yang telah disebutkan tadi? Selain apa yang sebut tadi, saya amat berterima kasih kepada Yang Berhormat Datuk Seri Mustafa Muhammad kerana sangat mengambil berat tentang perkembangan pendidikan negeri Kelantan. Sebagai contoh, apabila mendapati keadaan bekalan air agak kurang bersih di sekolah-sekolah, Yang Berhormat Datuk Seri Mustafa Muhammad telah memohon peruntukan khas dengan Yang Amat Berhormat Timbalan Perdana Menteri selaku Menteri Pendidikan untuk dibekalkan kepada sekolah-sekolah ini penapis air. Jadi penapis air ini memastikan murid meminum air yang sihat, yang penting untuk kesihatan mental dan fizikal. Okey. Baik, terima kasih Cik Hussein Awang kerana sudi bersama kami dalam Buletin Awani berkongsi tentang keputusan PMR di Kelantan. Terima kasih banyak. Terima kasih.